Ramai dah orang nak tanya kat saya kan uh, Topi ni haram ke sebab dikata pakaian pakai orang kafir Lepas tu Astagfirullah. Astagfirullah. ada logo capal pula Dia kata <laughs> ini macam pakaian luar Jadi macam nak hukum dia Ada dia masalah uh, ni mestilah orang panggil dalam bak tasyabuh dah ni ha? dalam bak tasyabuh menyerupai Karena ada hadis Nabi SAW Man tashabbah bi qawmin fahuwa min Barang siapa yang menyerupai dengan satu kaum Maka dia termasuk daripada kaum tersebut ha, nah, Maka di sananya kita perlu kena beza Antara tashabbuh yang dibenar dan tashabbuh yang diharam Nah Tentang isu pakaian Memang kalau kita belajar di pondok Memang adalah ha, kitab yang dikarang oleh ulama' yang masyhur di Masjidil Haram yaitu Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib al-Indonesia al-Mandili lebih dikenali dengan Syekh Qadir Mandili memang di dalam kitab tu dia letak tajuknya haram memakai topi oh, haram tu oh ada ya ah ha, memang ada ha jadi sebenarnya kita kena faham uh, kenapa kah Syekh Qadir Mandili atau ulama-ulama yang sezaman tersebut menulis kitab mengharamkan memakai topi memakai kok, nak memakai apa necktie memakai Seluar kita kena faham bahawasanya pada zaman dikarangkan kita-kita tersebut ialah zaman penjajah, zaman penjajah. Jadi penjajah yang membawa pakaian-pakaian seperti ini dengan kek, dengan topi apa semua. Nah, jadi di atas dasar membenci kepada penjajah maka tashabuh menyerupai dengan pakaian penjajah pun diharamkan. Itu maksud. Jadi karena itu diharamkan memakai topi, memakai kek, memakai nektar, memakai reben, memakai seluar. Memang. Kenapa? Kerana wakil realiti semasa itu pakaian tersebut dibawa oleh penjajah. Maka membenci penjajah itu sehingga mengharamkan pakaian yang dipakai oleh penjajah. Baik. Setelah merdeka, maka penjajah tidak ada lagi. Tidak ada lagi penjajah. Maka ilah bagi hukum tersebut telah pun terna, ternafi. Ah, maka kaedahnya izan tafala ilah intafal ma'lul. Apabila ternafinya ilah, maka ternafilah hukum haram itu tentu. Nah, ah, kalau kalau haram memakai topi ni berdasarkan nas al-Quran hadis ijma ulama cuba datangkan di mana nas Al Quran hadis dan ijma ulama yang mengatakan haram memakai topi tidak ada karena Islam tu bukan hadir untuk melarang kebudayaan ha, Islam tidak datang untuk menghancurkan kebudayaan tidak ha, bahkan kebudayaan yang tidak melawani Islam itu boleh diperkekalkan jadi bukan Islam datang ke tanah Melayu supaya jadi Arab semua berserba berjanggut naik unta semua kena ikut budaya Arab maka ha? tidak makan roti maka tak boleh makan nasi tak boleh tak. budaya yang tidak bercanggah dengan Islam maka tidak diharamkan oleh Islam jadi topi ni apa yang bercanggah dengan Islam tidak ada percanggahannya sebenarnya nah yang kata sebab ada uh, sudu di depan mana dalilnya mengharamkan ada sudu di depan sebab tu masa saya kat pondok dulu ini bukan menghina orang pondok sebab kita pun di pondok jelah tapi apabila tidak memahami konteks yang dimaksudkan uh, oleh pengarang ulama yang mengarang kitab tersebut jadi lucu hukum agama tu jadi lucu bagaimana dia kata kalau pakai topi keledar tak ada cermin itu harus nah kalau ada cermin ni haram sebab apa menyerupai topi sudu kalau lucu gitu <laughs> ha kenapa menyerupai topi sudu tu haram sebab lagi tak syah qodim mandi kata haram lah kita syah qodim mandi kata haram tu kerana tasyabuh dengan penjajah penjajah setelah penjajah tidak ada. Sekarang sudah zaman nation state semua, negara bangsa, negara berbudaya. Nah, maka tidak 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 ada lagi hukum pengharaman tersebut melainkan tasyabbuh dengan pakaian keugamaan agama lain. Nah, contoh kita pakai Sami apa? Sami punya ihram dia tu. <laughs> Warna kuning tu. Letak capal pula. Ha. ha. pakaian paderi. Kita letak apa uh, capal di cross salib uh, itu haram kerana itu pakaian-pakaian khusus di dalam bentuk keagamaan penyembahan adapun topi itu bukan pakaian keugamaan itu pakaian kebudayaan nah maka Islam uh, tidak melarang panggil uh, apa kebudayaan yang tidak bercanggah dengan Islam tidak jadi memang tidak ada dalam Quran uh, uh, larangan pakai tengkolok pakai tanjak, ha? pakai apa? Uh, semutar, pakai apa nih? Yang yang wak wak Jawa pakai itu, oh, nak? Nah? Ha, uh, tanjak Jawa dia panggil itu tak ada Al Quran? Ha? Lepas tu itu kebudayaan Islam ke? Tidak. Kebudayaan bangsa masing-masing. Boleh tak kita pakai? Memang boleh. Karena apa boleh? Karena tidak ada larangan dalam Al-Quran. Nah, Tanjak kita nak letak lama capa. No problem. Tak ada masalah. Nah, Topi kita nak letak lama capa. No problem. Jadi, memahami kitab-kitab ulama itu bukan hanya literal. Ini kita kata haram, haram. Tidak. Ha, kita kena faham uh, wakil realiti. Kenapa ditulis kitab tersebut? Di zaman mana kitab tersebut ditulis? Nah, di zaman sekarang ni apakah uh, masih lagi ada keberlangsungan apa yang ditulis tersebut? Nah, itu mesti difahami. Contoh seperti kita belajar bab hamba dalam kitab-kitab fik. Nah, kita belajar bab hamba dalam kitab, -kitab fik. Tapi pada zaman sekarang tidak ada lagi sistem perhambaan. Maka tak boleh dilaksanakan. Nak kita tak boleh anggap bahawasanya bibik-bibik Indonesia yang kita di rumah kita yang ha? jaga di rumah kita yang bekerja di rumah kita sebagai hamba. Nah, ha? untuk kita jimak dia untuk tak boleh. Ini saya belajar kita Fekoh bak hamba itu tidak ada lagi hukum ha? sistem perhambaan maka tidak boleh dilaksanakan. Hambalah. Nah, ini kita kata haram pakai topi. Itu di zaman mana? Zaman penjajah. Jadi kalau penjajah datang lagi yang menjajah kita tu memakai topi tu, maka dipakai lagi kita tu. Nah. <laughs> ha, jadi uh, itu mungkin kesilap fahaman. Nah? teruskan. Pakailah kopiah ke, pakailah topi ke, pakailah apa pun yang penting wali ba zalika khair. Pakaian yang mendekatkan kita kepada ketakwaan kepada Allah, itulah yang lebih baik. Maknanya kalau kita pakai serban kita rasa kita mulia, ah ha? ana khairum min nas aku lebih baik pada manusia lain, itu pakaian yang hina. Karena tidak mendekatkan ketakwaan kita kepada Allah. Nah. Ah, ha, tapi kalau kita pakai kek, pakai suwaging, pakai baju tapi kita tak kita rasa eh aku ni tak ada apa-apa kelebihan, ah, ha? itu sesuai dengan Al-Quran, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanti taqwa. Jangan kamu rasa kamu yang paling suci, sok bersih, sok suci, nah. Karena Allah yang maha mengetahui siapa yang paling bertakwa kepada Allah. Maka takwa itu bukan di sini, di sini, di sini, di sini, tidak. Tapi at-taqwa ha-huna. Takwa di dalam hati kita. Yang penting, tutup aurat, bersih, aurat terjaga. Itulah yang disuruh di dalam Islam. Tidak ada masalah, Ustaz. Saya guna. Tak ada masalah. Teruskan. <laughs> Terima kasih, Ustaz. Hmm.